Terrorist. Oye, apa, ¿cómo lo vimos? Apa, lambat sangat engine aku. Jeng! Ini macam muak betul viral. Oh, jeng! Kakak, ikut. Oh, kena tengok ada yang tu. Ini first time eh? Stylo, my man. Masai, Anoika. Oh, lawan US pula. Tau kata dia, game Japan punya ni best. Japan punya plane best lah. Tak epic lah, bear terbang. Terbang dengan carry fleet baik. Zero lah tu semua. Oh yeah, let's go. Kau record lah. Record lah. Ya no engkau. Masuk. Berasa macam main WoW betul dia. Simulator ni. Deng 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 deng. Eh, anak siapa apa ni? Peleliu, Peleliu. Kalau buat cinematic style juga. Kenapa aku tak main Zero yang Battle Pass punya? Aku mana dapat? Eh? Bukan kau dapat itu? Mana dia? Oh, Min lah dapat. Wah, kalau kau ada, dapat sikit point lebih. No worry lah, this Zero. B51. Ayo, tinggi by dorang. Diorang ada climb rate lagi elok dari kita lah. But does he have a brain? He doesn't yeah, have a brain. He dead. He dead. BTD yo. BTD. Habis lah BTD tu. Laju kan BTD. Pandai tu dia climb. Berarif lah. Ya. Arif ni brutal kan. Hello like a samurai bitch. Oh, BTD pun. Masuk, let's go. Masuk. Batai satu-satu. Orang. Kau tengok video tiba itu dah takut. Orang. Ada ekor juga atas. Beli apa? Oh, belakang kita pun ada juga. Macam mana ada BTD lepas sana? Ada tu. Ada PCC3 ni, tengah dive. Terrorist. Oi, apa aku bunuh member? Dia dekat betul dengan ni. Habis lah ammo aku. Cannon. Oh, yang dekat kat sini ya Ruby. Aku pandangnya jauh. Dia buat style pula, Rip. Apa tu? Wah, belakang aku ada orang. Ya, yeah, ada P51. Ouch. Alah, dah dekat dengan dia punya ni lah. Fleet.
Sorry Dorif. Alah, aku pandang orang lain. Alah, dia lalu depan aku dia. Get him, get him, get him. Oh no. Banyak bagian dia. Boy. Ya, bagus. Yeah. Oh no, di belakang kau. Pull, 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 pull. Wow, kau 51. Banzai, banzai. Alah. Alright. Okay, okay. Oi, aku tembak eh. Sorry sikit. Mana P50 mana? Kat atas. Laju ni dia ni. Oh, dia masuk balik. Ya, terdengar. Ya, ter. Boleh lah, dia ada energi lah. Naik balik, man. Wajar tu. Woo, I left my time. Ada dua, aku nampak dua pilih. Apa tu, macam besar P8 ke? Tak, Russian team leader. Ada satu plane je, aku tahu. Jerman yang terbang altitude tinggi tu. Layak panjang tu. Dia terbangkan VV ke? Bukan. VV tak terbang tinggi tu. Macam tu 6-4. Layang-layang. I see. Yeah, 109. Get the 109. Oi, SP50. Alamak. Aku dah lepas sekali. Oh, dia kejaya. Tak agak. Tak lep. Oh, kau nak dive eh? Ya kot. Tali kiri, tali kiri. Nampak yang teammate. Teammate tak ada seorang ni. Oh shit, kau nak masuk eh? Si and do year tak jadi eh. ME264. Ramai lah, lagi mana? Belok kiri ya? Aku belok kiri. Cien zero tu seorang. Ada P61 datang kita. Pergi mana dia? Masuk 109 ni. Oh, tapi dia dive lah, tak elok. Oh my god! The fuck? Yang mana 109? Aku nampak dia tadi dia lalu depan kau. Tahu aku macam, aku dengar enjin bunyi kuat, mana? Rek, ada P47 kerja belakang. Oh my god, fuck. Ada 4 orang, ada P47 follow up belakang. Yup, notice. Yup. Tak bahan shin lah roket ni, tak nak bawa lagi. Yo.
Come on, AA, bunuh dia. Bunuh dia, AA. Tembak. Come on, zero. A6. Tadi berapa attack carry you, wey? Sebelah yang matu. Laju, wey. People same, wey. Ni carry. Tak, eh. Sedap bagi peluru dia. Dapat alik. Tak. Dah save benda yang dapat. Dia 51 life kat kau. Empat. Dah laju eh. Dia tak late. Apa ni? Macam aku. Kau kan? Ni game lain. Kau PUBG. PUBG? Kau tengok lah. Ambil kursi. That's fucked up. Okay, get you zero here. Aku tak nak kejar dia memang ni. Aku dah boleh push engine lah. Oh, nama. Tak apa. Kita maintain dengan dia. Aku relax maintain. Let's keep the pressure on. Victory is close. Tadi kan? Letak dalam kotak. Kenapa? Laptop ada. Kalau punya tak ada. Tak ada. Dia gear feel tu, Rik. Eh, yang twin propeller Seafire eh. Seafire. Dari search lah, Firefly. Firefly Mark 1. Go, Rik. Dia critical, dia critical. Aku balik dulu engine aku dah orang. Oh, dia nak no fight, dia nak no fight. Koi! Koi! Tukar teko yo. Ambil alik, aku boleh pace. Dia critical lah tu. Okay. Easy play. My plane is ready. Laju juga tu, Rip. Laju, Rip. Oh, oh. Encik kau semua elok lagi kan? Elok. Kau maintain je dia. Sebab kamu dia slow tu. Tapi tengok minyak kak. Minyak banyak lagi. Ammo aku lah. Tinggal 100 je. You are the ammo, son. Kau teka awan. Tu rene kau. Eh, Bella. Laju lah dia ni. Go lah 7, kill him. Tak boleh, tak lari nak kejar. Damn, son! Are you winning it?
Kalau saya benda suicide. Lah. Oh, tapi matilah P51 lah. Kena engkel banzai. Eko, engkel banzai. Ya, betul aku suka banzai ya, P51 tadi tu. Thank you very much. Aku nak banzai tak boleh rap, tak tahu. Tak terkejar. Aku rasa kalau KI boleh kejar. KI power sikit engine.